Balik ke aksi Liga Premier. Pertemuan di Pasir Gudang Johor petang tadi menyaksikan Kuching City FC berjaya merekodkan kemenangan 2-1 ke atas Johor Darul Ta'zim JDT2. Kemenangan membolehkan The Cats keluar dari kelompok bawahan dan berada di kedudukan ke-9 selepas 12 perlawanan. Aksi seimbang kedua-dua pasukan ditampilkan pada awal babak permainan sebelum jaringan Fernando Rodriguez pada minit ke-17 berjaya meletakkan JDT2 di depan. Serangan dilancarkan Kuching City FC selaku tuan rumah gagal disempurnakan untuk kedudukan kekal 0-1 sehingga tamat separuh masa. Kegagalan penjaga gol JDT2, T. Shahis Warren, menampan kemas percubaan Irwan Syazmin Wahab mengundang padah apabila rembatan susulan Irwan menerjah gol sekaligus menyamakan kedudukan pada minit ke-58. Namun, rembatan Amir Amri Salih pada minit ke-82 kembali meletakkan tuan rumah di depan dengan 2-1. Berbaki 8 perlawanan, Kuching City FC kini dengan 16 mata selepas 12 perlawanan. Manakala JDT2 kekal di posisi keempat dengan 27 mata.